Weh, Kid. Nak makan mo? Ui, Pi. Main không? Okey no. Okey. Kelih. Kelih. Ha tak cerita mak pan duk kata kat hang macam lah, duk kata belakang hang lah, duk kata bukan lah dia kata bak hang. Aku tak tahu nak kata apa kat dia. Aku sebagai kawan aku nak abang kat hang lah. Ha. Tu tak apa? Tak apa noh. Ha. Ni, weh. Tadi hang dengar tak Mak Pi kata apa? Bila aku duduk ingat duk cerita pasal Mak Pan. Tahu kipo lah. Kau ni kita tunggu poin lah bang. Tunggu poin dia po. Tak apa ya. Siang kat Mak Pan dia tak ada buat po ha. Lah ni kita pergi tu. Tengok Tak dia dia kat lagi tapi nak kita follow dia dulu. Tengok dia ada buat po kat ni pula kan. Kita tunggu lah. Tunggu poin lah. Poin clear kita pergi terus. Siang kat depa. Kawan lama takkan buat ini tak. itulah. Kita pun tolonglah kata sebagai kawan-kawan ni. Apa? Jom balik lah. Okey. Jom. Aku baru beli tali gitar ni. Jadi jadi. Weh, mak pan. Wow. Yes, masa kedua. Main mana? Aku main buang sampah. Hang okey. Rambut Okey. sampah ah. Ah. Hang tahu. Aku dengar cerita kata Hakim duk kata kat hang. Aku tak tahu. Hakim Pak Lah. Ha, Hakim Pak Lah duk kata kat hang macam-macam. Aku ni kawan-kawan ni aku tak mau lah ini macam-macam kan. Tapi kalau aku nak habaq kat hang benda macam tu. Takkan aku tak habaq benda yang aku tahu. Macam tu ada kawan. Aku tak tahu, aku dengar-dengar tu yang aku mebak nasib berjumpa hang. Kalau tak jumpa hang ni aku tak tahu nak cakap apa. Nak hatam buang. Tak apa, aku balik sana. Okey jom. Apa Roger? Aku Mak Pan tadi hang tunggu tak? Tu dia aku nampak dah Hakim Pak Lah tunggu sat tadi. Weh Hakim. Oi. Hang kata awak aku. Aku tak tahu apa. Aku kata awak. Aku selama ni duduk makan pelanting ni. Apa lah otak. Nak kata apa aku baby weh. Macam ni kawan tu. Macam ni kawan tu. Kawan apa macam ni ah? Kawan apa macam ni ah? Apa dia juga? Salam dua muka pasal ni. Ajak kata orang baby ni ah. Aku tak tahu selama siapa dia kata hamba. Ni dia ni. Okey, semua salah aku. Aku yang kata semua. Aku yang duk buat kawan ni. Aku tak tahu sebab aku tak suka tengok hampa duk rapat ada orang. Ke tu aku suka buah api kat hamba. Lama ni aku saja duk buat tak tahu lah. Dia nak kata aku tunggu poin nak bak hamba. Aku tak suka hampa duk rapat ada orang dah. Aku kadang-kadang tahu kau perasaan jealous kan. Tu yang aku buah api seorang-seorang. Macam ni kawan mampu kawan tikam belakang Kau hotok weh. Makan pelanting sedap tadi. Betul duk belakang aku kawan. Tak apa. Tak apa.